Kerajaan Negeri Sembilan menubuhkan jawatankuasa bagi melakukan siasatan dan langkah pemutihan terhadap sebuah resort yang beroperasi tanpa lesen sah di pantai Jalan Jelebu. Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun berkata jawatankuasa yang dipengerusikan Exco Kesejahteraan Bandar, Perumahan, Kerajaan Tempatan dan Kampung Baru Negeri, Teo Kok Siong, turut akan menilai apakah tindakan yang sesuai diambil kerajaan negeri memandangkan premis berkenaan dibina di atas tanah pertanian milik individu. Resort tersebut telah beroperasi sejak 10 tahun lalu dan pembinaannya di kawasan Bercerun tidak mendapat kebenaran atas dasar risiko keselamatan. Kita nak lihat bahawa kita tak nak ada berlaku perkara yang tidak diingini di kawasan tersebut. Kerana pembinaannya ada di Cerun-Cerun. Ini telah berpuluh-puluh tahun dulu kita ambil alih, kita telah tubuhkan jawatankuasa dan kita nak dah binding dan untuk kita apakah tindakan selanjutnya. Bercakap di Seremban, beliau memberitahu kerajaan negeri telah menghantar notis penyalahgunaan pelanggaran syarat nyata tanah Seksyen 125 Kanun Tanah Negara di samping menunggu konklusi yang diusulkan daripada jawatankuasa dilantik bagi membolehkan pemutihan dibuat ke atas resort terbabit. Tambahnya, isu penggunaan tanah pertanian untuk tujuan komersial serta penggunaan air dari sungai berdekatan mengakibatkan kerajaan negeri kehilangan hasil. Resort tersebut terdiri daripada puluhan chalet mewah yang disewa pada kadar 800 hingga lebih 1,000 ringgit satu malam.